Salam sejahtera dan selamat petang. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 81 kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah 10,095 kes, iaitu bersamaan dengan 85.8% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 2 Oktober 2020 jam 12:30 hari, terdapat 287 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 11,771 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 telah meningkat kepada 1,540 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital.